naik. Sudah naik. Sudah kelar. Naik. Uduh. 11. Berapa? 11 kita. Naik lagi. Naik. Udah. Oh, ayo, naik lagi. 100. Emosi. 100. Mungkin karena ada mungkin ada tenaga dari tangan ya dialih ke sini ya. 100. 100. 100. 100. 100 ayo. Ayo 100. 100. Jadi mati. 100. Nih. 100. Tuh lihat berapa itu? 7 kilo. 9. Oh, 9. Ah, baguslah. Ayo, Om. 100. 100. Berarti metode Om benar. Iya. Betul. Yuk kita sepakat. Ah, 100. 100. Ayo pukulin bareng-bareng. Ayo. Ih, sudah itu 35. Bakal lihat tuh. Nah, bagus. Ayo sekali lagi. 100. Kita sama 100. Saya pegang. Ayo, ayo. Goyang, Om. Ayo. Daud tahu. Goyang. Ayo. Iya, bagus. Oh, timbangan goyang. Ayo. Ya. 100. 100. 100. 100. 100. Oh, enggak, saya gini, Om, bareng nepuk. Gimana? Tadi nepuk ya, tuh. Ya. Tuh. Ya. Sama saya kan gini ke Om. Iya, iya. Ada pegang, ada ya, komunikasi. Iya. Bareng-bareng nepuk ini. Oke, okay. 100. Kayak dimarahin. Okay. 100. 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 Omnya mukul. 100. Nah, jadi ada komunikasi sama timbangannya. Betul. Ada komunikasi betul. 100. 100. 100. Kok goyang kan? 83 tadi. Berapa? 83. Oh, bagus. Udah. Apa yang goyang ini? Timbangannya. Bagus. Ayo sekali lagi. 100. 100. 100. Ayo, 100.